Terima kasih. Ahli-ahli yang berhormat, masalah di hadapan majlis dalam undang-undang pendahuluan suatu akta untuk memindah akta Suruhanjaya Sekuriti Malaysia 1993 dibacakan kali yang kedua sekarang dan terbuka untuk dibahas. Satu. Lepas Kerana Jaya, yang mengerti jawab. Terima kasih, Datuk Sri Speaker. Wujudlah seorang nak berbahas. Bagi saya, ibu saya selalu memberitahu saya bahawa kalau ada orang buat salah, kita kena tentang, kuat-kuat. Tapi kalau buat betul, we have to be fair and also give praises where it's due. Yeah? Bagi saya, ucapan saya pendek. Memang, I just want to express my gratitude and happiness bahawa Securities Commission ni buat kerja yang baik. Yeah? Saya faham bahawa Audit Oversight Board ni penting sangat daripada Audit Oversight Board bagi Suruhanjaya Security. Penting sangat sebab dia mempromosikan reliable audited financial statements ataupun annual report daripada syarikat-syarikat PLC di Malaysia. Ini penting sebab kalau kita tidak ada audited report yang boleh kita boleh percaya, kita tidak boleh membuat an informed decision untuk beli saham atau tidak. Ya, itu penting. Saya cuma nampak semua pindaan ini baik. Saya cuma harap bank negara juga memakaikan standard ethics dan good governance supaya kes-kes seperti 1MDB tidak timbul lagi. Baik, saya fokus kepada pindaan. Ya. Fasa 4, Section 31C, Subsection B, Subsection 4, Subsection A. I think you need to work on your numbering lah. That's all. Ini adalah satu pindaan yang baik sebab ia tidak membenarkan satu conflict interest di antara chairman ataupun executive officer membuat full-time job ataupun full-time controlling shareholder in a public interest entity. Yeah? Jadi ini pindaan macam ni baik dan kita perlu memberi pindaan seperti ini ke dalam semua badan-badan kita. Ya, supaya memastikan tidak ada conflict of interest langsung. Dan saya juga merujuk pada section fasa yang sama, fasa 4, section 31C. 31C, subsection D, subsection 6A, subsection A, iaitu juga mengenai prevention of conflict of interest, di mana seorang auditor tidak boleh juga mengambil public interest entity di dalam perkara yang sama kalau dia hendak bekerja dalam ataupun berkhidmat dalam Audit Oversight Board. Dan saya juga perlu mengatakan bahawa fasa 10, ya, transitional provision adalah baik sangat. Ini menunjukkan bahawa Securities Commission know what they're doing. They're doing a transitional period kepada semua ahli-ahli lembaga oversight board ni, Audit Oversight Board ni, masa untuk transition kepada yang baru. Ya? Jadi soalan saya satu saja. Berapakah dalam oversight board ini yang perlu ditransition keluar, ya, dalam jangka transitional period inilah? Dan bilakah appointment mereka akan lupus ataupun tarikh akhir dia? Ya, ia penting sebab kita kena tahu transition ini adalah selama 6 bulan, setahun atau 2 tahun. Ya? Baik, satu lagi point fasa 6. Dia macam committee stage dah sekarang. Fasa 6, I'm very impressed. Saya sebagai corporate lawyer, kita kerja lama. Ya, saya lihat fasa 6, subsection 31H, subsection 3B, sub-sub B. Peguam, siapa yang draft ini baik sekali. Dia tengok walaupun terdapat ayat yang salah seperti fee or other charges, untuk other fees or charges. Ini bagus. That means they're paying very, very close attention kepada drafting. Dan bagi kita semua di Dewan ini, bila saya baca pindaan yang baik sekali, I have to congratulate all of you at the Securities Commission for doing a very good job. Yeah? Jadi, tidak semestinya bila pembangkang naik, kita hantam saja. Saya nak tunjukkan bahawa we are also human and we also appreciate good work. Dan bagi saya, kalau ini merupakan ucapan terakhir untuk tahun ini lah, ataupun penggal ini, ya, kita akan kemungkinan masuk ke GE14. Saya dengan rendah hati, kawan baik saya Jasin, ya, saya nak mengucapkan terima kasih lah kepada semua speaker-speaker, Dato' Rosmi,
bantra semua ahli-ahli dewan ini. Thank you very much for your service to this nation. Ya. Bukanlah, saya nak katalah cuma-cumalah. This looks like the last speech of the year. Betul tak? Ya, kemungkinan. Dan kita berharap semua bahawa kita akan ke sebelah sana pula. Dan jikalau ditakdirkan Tuhan kita ke sebelah sana, I can assure you we will do our best to serve the nation also for democracy. Terima kasih banyak. Yes.